bagi menggalakkan simpanan hari tua, pelepasan cukai pendapatan individu sehingga RM3,000 ke atas caruman skim persaraan swasta atau PRS dilanjutkan sehingga tahun taksiran 2025. Seterusnya, kerajaan menyediakan RM24 juta bagi caruman penuh di bawah skim bencana pekerjaan Perkeso untuk manfaat 100,000 pekerja dari kumpulan berikut. Pertama, anggota pasukan sukarelawan angkatan tentera, sukarelawan simpanan polis, sukarelawan pertahanan awam Malaysia dan sukarelawan maritim Malaysia. Kedua, guru takmir, imam, bilal, siak, noja dan merbut. Ketiga, pekerja sektor awam berstatus contract for service. Dan keempat, bagi menghargai sumbangan delivery riders yang menjadi barisan sokongan semasa tempoh PKP, inisiatif ini turut dipanjangkan kepada 40,000 orang delivery riders.